Aduh. Jadi kerja pula dah. Selalu duk tengok orang Liga Lembu kali ni kita kena Liga Am tak. Kena getah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Ha situ tu, situ dia blok awak tu. Dia boleh pusing pula. Ha, boleh pusing. Apa kita Liga Am bagi dia letih dulu lah. Aduh. Masalah nak pi turun pi Liga Tambak tak mana pun tak boleh. Lembu boleh gagah nampak macam ni. Pan mai tolong ah pan, nak start motor mai ni. Dalam apa rumah ni. Dia buat tawah mai. Sat bagi dah letih tu, sat kita perubah dah. Betul dia dah. Nak takut kami yang letih lah. Tadi 4 ekor dah tumbang lah ni last. Yang lembu yang terakhir. Ha tarik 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 pergi tengah pokok lah pakcik. Duduk kat pokok, duduk pokok, jangan lari. Ha sekala nu no, Taman Pohon Indah, Surau Pohon Indah. Surau Pohon Indah. Ha oh, Pak Anuy. Yang ni duduk dalam skalet lah. Dia main ambil skalet ni. Rupanya nak main ziarah tempat kondo-kondo. Main tengok tu. Sebelum dia perubah kan. Dengan hujan pula di kisah Yuan lah. Oh, bercerau. Tak, nak panggil lori. Tak boleh tarik tang depan tu. Eh. Ampok tu. Nak tarik buat tang-tang-tang pun. Tengok macam mana. Bah. Dia cerdik tempat tarak laluan. Pandai bagi tempat tarak laluan. Jadi kerja orang. Ah oh, sini tak ada, dia tak ada laluan ni. Cari tambak kat pokok tu eh. Pokok ke tiang elektrik bang cik, stand by sana. Sana jalan mati wei. Bagi dia masuk dalam hutan tu tak apa. Stand by kat tiang tiang pokok. Okey, ready. Nak tangkap pun. Aduh yang ni seram. Yang ni boleh top. Dia duk tengok Pak Rashid punya motor merah kot. Hey, dia pusing lagi sekali. Oh, dia nak main lorong Seri Poh satu pula. Oh, dia pusing habis hari ni. Sat na. Tiang elektrik. Dah dia nak letih sikit aru. Jangan takut kita letih ni. Allahu akbar. Astaghfirullahalazim. Salah jenis sondoi ni tu yang payah nak pergi tangkap ah. Oh.
Dah nak tangkit tangkap buh kan, nak tangkap buh kat tiang. Ha? Tangkap buh kat tiang tu. Tengok oh, dia main rumah jenis-jenis macam mana. Main jerah rumah jenis skalet tu. Belah tu jalan tak mati. Dia pusing balik ni. Jalan dia pada jalan mati. Oh, dia pusing balik. Oh, tiang elektrik tu boleh kot. Abang Syed, stand by kat tu. Tiang elektrik. Tarik tiang elektrik tu eh. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wala hawla. Bagi depi tiang elektrik, ujung, ujung. Bah, bah. Duk depan ni ada sondoi ni. Tak dapat. Nak pegang tadi terambat kat tiang tu. Dapat kat penyuru tadi cantik kan? Kat penyuru tadi? Kat penyuru yang tu? Jalan mati tu? Blok jalan tu, jalan utama. Blok jalan utama. Amboi dia lagi sakan eh. Oh, aduh. Oh, okey. Okey, dalam ni cantik. Blok sana depan. Jaga merah dia marah merah. Dia marah merah aku dah abak lah. Eh hey, blok bagi dia pergi tang tu hujung. Merah dia marah. Apa cik tangkap tu tadi? Tali je. Duk kata pakar pun tak boleh nak buat apa kalau mingga lembu lari ni. Tarik pun kat tiang tu eh. Okey, tarik. Oi, boleh tahan lah. Masuk dalam dewan lah. Abang Syed! Blok dewan. Bagi dia masuk dalam dewan. Aduh! Ramai tawah lah. Tengok dia main. Tengok jenis rumah. Bukan kecil-kecil. Tengkok poh jaya pula dah. Abang kat ni apa nama? Sembel lori main tak ni eh? Oh dia lagi sekar ni. Okey baik ni dalam proses untuk renovation. Kalau siapa nak beli bagi tahu. No, kita ni kita buat view rumah. Ni di dalam kawasan. Okey. Saya tengok dia semua nak main tang bila-bila nak main duk. Rehatlah sat. Aku nak pegang tali macam mana ni. Tak sat dah kena serondoi sekali lah. Aduh.
Nak buat macam mana? Sembelih tang flat dia main tang dalam ni pula. Cari tiang, cari tiang. Lah rumah. Lah rumah ni. Beri botol ni, botol ni. Dapat dapat tiang tu cantik eh. Sah, dapat dapat tiang tu tak apa. Tak tak, bagi dia relax, bagi dia relax. Okey. Huh. Mai masuk rumah, lah rumah. Habis masuk dalam rumah ni. Abang Majid pegang ni. Kita bubuh kat ni tak apa, pek pilih. Dia pergi kat sana pula dah. Dia tak mau masuk rumah, dia nak duduk rumah elok elok. Tahu nah. Abang Cik dia pusing kat tu. Dah cari tiang. Tarik lilit kat tiang tu ya. Surau Poh Indah ya meh. Surau Poh Indah. Dia mai masuk dalam taman ni Poh Jaya ni. Dia mai duduk dalam alam raya pula. Ni siapa nak beli rumah bagi tahu noh. Bawa kita buat view view rumah ni. Konu pula. Dia pergi konu pula. Cerdik eh. Ah, abang kata awak tak pegang tali ramai-ramai. Hak pegang ni, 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 semua ni. Pakar-pakar lembu ni, semelih-semelih semua ni. Main dengan liak ni, tak berbayar. Dia main. Ni, dapat tiang ni pun tak bawa ni. Terbalun tiang ni. Tapi dahsyat, dia duduk sondoi tu yang tak tahan. Motor saya kena, motor ni pun kena, motor ni pun kena. Dia nampak merah dia cukup mau. Ni acara ending. Eh, leluak tu. Dia leluak. Tak lagi dia tahu dia pergi kat mana pula. Ha? Dia tak boleh keluar lah. Dia pusing kat ni lah. Haa, abang ni adang tu tu. Apa ni Tok Ayah? Mai sat, mai kepung sat. Lembu terlepas luar dah ni. Dia masuk rumah.